Assalamualaikum. Hello guys. Hari ni kita main game Little Nightmare. Hari tu kita main game Ori and the Blind Forest. Hari ni kita main Little Nightmare. Hari tu kita try main game ni dengan Nurjana. Nurjana menjerit sebab kena kerja dengan Linta. Linta pacat. Okay, kita sambung game dia. Let's go. Okay, kita elak tu kalau tak jadi macam kita jadi macam itulah yang kering kan. Lupa pula. Thank you Ajman for watching. Oh, game Roblox. Okay, next. Next session kita try game Roblox. Thank you Jesse for the comment. Next game. Okay, ni hantu dia. Okay, first time kita jumpa hantu dia. Ini yang tangan. Tangan panjang. Dia dah pergi sana ni. Okay. Atas ni semua budak-budak kecil. Dia ada tu tau, apa ni apa? Ada clue lah. Clue yang menunjukkan yang tu ada tapak tangan tu. Apa yang tapak tangan tu?
Thank you, Iqbal. Like the stream. Sakit perut lah. Kalau sakit perut, boleh buat apa? Ada makanan ni. Oh, kat sini dia makan. Kalau macam tu, sini mesti ada makanan. Kanan, tapi main je lah. Macam mana eh? Selamat maintain. Okey, kat situ tempat safe. Okey. Macam mana nak buka ni? Lari laju sikit, lompat. Okay. Atas. Sebenarnya kita tak tahu lagi kita nak pergi mana ni. Kita buat apa tahu je. Eh.
Apa ada dah naik? Awal tadi tu lari, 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 lari. Saya tak boleh lompat tinggi. Okey, kita ikut dia. Okey. Tak tahu lah game ni, takut ke tak?
Mungkin takut lah. Hantu tak keluar lagi. Lebih kepada puzzle lah. Satu stage tu dia ada hantu dia semua besar-besar. Tak faham yang apa. Mungkin tu checkpoint. Lagi. Mungkin ada orang belakang ni. Jadi kita kena cubalah tarik saya slow. Okey, faham. Maknanya letak kat sini, benda ni tekan, pintu ni terbuka. Okey, faham. Sebab kita tak jumpa hantu besar tu. Hantu besar tu tadi tu setakat di jalan je kita nyorok. Kita pun tak tahu macam-macam pergi batin. Apa fungsi ni yang hantu kecil tu? Kan button ni rasanya kan. Oh. Ni tempat. Tempat observe budak-budak yang budak-budak ni keculik kot. Okay, dia ni nak selamatkan budak-budak tadi lah. Boy. Tak tahu nak pronounce macam mana nama tu. Mungkin betul lah. Thank you Ash eh. Baik. Sekarang ni kita pergi mana ni? Dia lari-lari pula. Oh, atas tadi lah. Okay. Kita dah settle. Okay. Lari. Come on.
Tuitang, tuitang. Ini yang tanya panjang tuh. Yeah. Thank you lah for watching. Kita nak settlekan benda ni. Kita pun tak tahu. Yang penting jangan usik monyet. Monyet tu. Datang ni dah lah bunyi bising. Alamak, lapar balik. Macam mana dapat makan ni?
sudah. Oh, mati. Tolong. Tak ada makanan. Lapor punya pasal kita tangkap lah. Okay, hantu ni dia buta. Dia gagau je apa yang dapat. Tangan dia panjang. Okay, so budak-budak kita tangkap. Yeah, jaya weapon. Oh, itu saja tadi. Okay, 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 faham, faham. Isi banyak pula. Okay, kita swing. Ya, asyik. Swing, lepas tu lepas. Woo. Ya, asyik lah, boleh fikir. Okay, go. Oh, maknanya kalau duduk dalam sangkar, selamat lah. Okay. Balik budak tu. Sel tak masuk weh. Dia ni lah bawa terkejut.
daripada hantu tengah panjang. Thank you Safe for watching. Game lama 2017 daripada Bandai. Lampu ni kira untuk checkpoint lah. Lampu pula pelita-pelita lah. Sebenarnya kat sini rasanya ada binatang yang tengah sembunyi. Okey, kita buat contoh. Eh, lambat eh. Aduh. Macam lah nama-nama korang ni. Buntut pula. Buntut. Tak apalah, janji follow. Thank you for following. Reset following kita. Buntut.
Ya. Tepat. Okey. Dia boleh dengar dan wow. Terus. Woi. Macam mana dia ada atas tu pula? Mati ke? Dah mati. Hai.
mana? I'm here.
dah main dalam 2 jam tadi sebab banyak kali tak lepas. Okay, thank you for watching.